paint brush itu pun kita teri jewellery lan dakar ente. Apa, itu muka itu lupa itu dakar mana tu jewellery pun muka caya. Aduh, saya pun use itu kita tu handmade sheet. Bila muka sahaja, usulah sahaja kalau kita ni orang ini pasal ini elem. Pinda, yang pergi yang cutter pakaran dengan teri sahaja lalu elem. Kita muka lagi ni caya ni tu muka. Saya pun kambalan caya muka tu. Pada caya ni, saya ni teri kita handmade sheet ente. Pak handmade sheet tu, mana mana ni lah. Kami ke mana mana ni, ayam beri sheet tu, mana kita dekam. Ada lagi le, cut thicker le, kurang cut thicker le, paper mana, atre ulo. Pak jalan dengan satu round dia tu cut dia tu tender. Itu pun kami ke 1 rupee coin, ada lagi le, 50 isi ada. Eda ni yang korup illa, anggana coin itu tu barik ya, ada lagi le, mungkin kita kami ke round dia tu cut tender, cut tender kami ke barik cedekam. Entah ada ni, satu, ipek kami ni ada 8 piece mana, 8 piece cut dia tu cut tender, anggana semua ada ni 2 dia tu fold dia. Mana jadi correct dia tu kami fold dia betul. Anggana fold dia tu, pinna kami cedekam dengan sini, ni fabric call itu. One side itu, kita fabric call itu kan. Nanti, ini dia, ah half side lah, macam tu, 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 adatnya sheet ini dia half. Rendah kita kuteh tikan. Terus radikan dari gaya, pada rendah kita kuteh tikan. Karena, mana itu otit, adatnya piece otit tikan itu, mana malah tu, alanggil le, dah, itu boleh beri. Jadi, saya agak rendah piece otit tikan dulu. Ini. Adatnya besar tinggal. Kalau tertip over itu, kerana ini adatnya besar tinggal, bah, ini dia halfu, ini dia halfu orang kote otic. Kalau otic ni, kita kaya orang ni berdaya dengan kami. Kaya betul boleh orang kami kadunya, pinnya, macam mana pun. Kalau jangan otic ni, besar orang mohon orang kote beri cerita. Pini ini dia halfu lagi orang otic ni. Ini dia halfu otic. Pe ini dia half ada tu, ni dia ada tapi isinya half ada ka. Boti cipta, adanya orang orang kaya orang boti beri cipta boleh. Pada tetapi ni kena na, apalah apalah malu kuti yang beri cipta malu. Nanti ni. Ini pelbagai pisau, kote otic. Half half kote otic ada. Ini yang mana baru? Ini boleh baru. Pelbagai last pisau ni, kita otic ada. Tahu sahaja. Last first pisau ni half half, last pisau ni half half, kita kote otic. Ini boleh. Kita cahidu kerja mana? Tetapi hari ini 8 pisau dah. Pengalaman ini kurang naik macam mana? Pertanda ni, nama kita seti enda. Ipin, nama kita kamera ready enda. Ini ipin kita seti ada kita amadi. Pertanda ni dekanda, itu nama kita orang amikya. Aduk aja ni tu. Ipin, nama kita orang ini enda. Ia revisi nama kita orang ini enda. Ni dulu main ada ice stand dekana. Ice stand itu boleh dikum. Ice stand itu tu. Aduk lagi nama kita satu kristal bead sendeng kelom. Aduk lagi lekik terukana. Ni tu nama kita. Tienda ini hall ini. Dua ni dekana. Cendera naik kan, nampai itu orang ini itu anak kami kerjakan, na, alinggil ada bintu boleh, atau orang ada dry ayam macam tu, mana macam tu. Mana tu, nengi moulung urut urut bintu tu korangkan, atau kami terbang dah, illah mana nengi korangkan madi, kami korang di ceri urut bintu tu korangkan. Nanti, ear tag itu, ini urut lekeng itu. Nampolah. Pas ada ni, nampolah pulang earring second akan nampolah ni. Ini yang kita cuci orang. Ini orang cuci dia. Kalau cuci suci cuci gaya earring je, orang kena paper aja orang tu. Pas ini dia. Nampak earring ready. Pertama budimu tu, orang orang kau alah rey petan cedar kau, kerana petal sah ini khati dengan ikia, adine uti cuti cikia, kacchen orang orang kami tetep ipin ni dah, petan tu ni orang kau setia metu,
ഇതുപോലെ നമുക്ക് ഇപ്പോൾ ഇത് വൈറ്റ് ആണ്, ഇതിൻ്റെ കളർ വേണമെങ്കിലും നമുക്ക് ചെയ്യാം, എന്ത് കളർ വേണമെങ്കിലും ചെയ്യാം. പിന്നെ ഇനി രണ്ട് കളർ ഒരുമിച്ച് ഒട്ടിച്ചൊട്ടിച്ച് വേണമെങ്കിൽ ചെയ്യാം. അപ്പം എല്ലാവരും ഒന്ന് ചെയ്ത് നോക്കണം.